pun biasanya diartikan dengan luas. Ini yang suka belajar bahasa Arab atau bahasa Al-Quran ini mungkin mudah memahaminya. Ada perkataan rahbun, luas. Ada perkataan wus'un, luas juga terjemahannya. Tapi dalam bahasa Arab, perkataan yang berbeza itu tidak mungkin memiliki makna yang sama walaupun terjemahan sama. Rahbun luas, wus'un pun luas. Tapi diperhatikan, kalau rahbun luas yang tak ada sebarang gangguan, itu dipanggil rahbun. Tapi kalau wus'un, dia luas tapi mungkin ada gangguan di sana sini. Itu dia punya beza dia. Nah, menyambut kedatangan Ramadan, para ulama kita menggunakan rahbun ini. Marhaban itu dari perkataan rahbun, bukan wus'un. Kenapa jemaah sekalian? Ini menarik jemaah sekalian ya. Menyambut kedatangan bulan suci Ramadan mestilah dengan hati yang lapang. Ini dia. Mestilah dengan hati yang lapang. Pesan untuk saya dan jamaah sekalian, kalau tuan-tuan, saya dan tuan-tuan ingin berjaya dalam bulan Ramadan nanti, lapangkanlah hati kita untuk menyambut kedatangan bulan suci ini. Apa saja yang boleh menyempitkan hati tuan-tuan, ya, apa saja perkara yang boleh menyempitkan hati kita dalam menyambut kedatangan bulan suci Ramadan, maka buanglah ia sesegera mungkin sebelum Ramadan itu datang lagi. Apa saja yang menyempitkan kita? Apa saja yang menyempitkan kita tuan-tuan? Bagi contoh, yang menyempitkan hati kita biasanya adalah permusuhan. Orang kalau bermusuhan, hati dia sempit. Orang kalau bermusuhan, dia tak bahagia. Dia nak lepak kedai mamak pun dia tak berani. Sebab apa? Bila tengok musuh dia ada kat situ, dia patah balik. Allahu Akbar. Hidup memang tak bahagialah orang bermusuh-musuhan ni. Jadi tuan-tuan, permusuhan itu menyempitkan hati kita. Orang yang bermusuh-musuhan tak saling memaafkan sampai masuk bulan suci Ramadan, insya-Allah Ramadan dia tak akan berjaya jemaah sekalian. Ramadannya tak akan berjaya. Saya ulangi, orang yang bermusuh-musuhan tidak berdamai sebelum datangnya bulan suci Ramadan, dia bawa permusuhan ini sampai ke dalam bulan suci Ramadan, saya yakin Ramadannya tidak akan berjaya jemaah sekalian. Sebab apa? Hati sempit. Kita tidak menyambutnya dengan hati yang lapang jemaah sekalian. Pesan untuk saya dan jemaah sekalian, mari kita ya berdamai-damai. Mari kita ya saling memaafkan sebelum kedatangan bulan suci Ramadan. Tuan-tuan yang kita minta maaf apabila datang bulan Syawal itu bagus, cantik. Teruskan budaya itu. Baik itu bila mohon maaf zahir dan batin, bagus, teruskan. Tapi ya, mohon maaf itu sebenarnya bukan hanya pada bulan Syawal, bukan hanya untuk menyambut hari raya. Yang paling penting lagi ni sebelum datang bulan suci Ramadan. Sebelum datang bulan suci Ramadan. Tuan-tuan, mungkin setengah kita ada yang masih lagi tak bertegur siapa. Setengah kita ada lagi yang masih memiliki dendam. Setengah kita masih lagi ya memiliki sifat dengki. Sifat dengki ni hasad dipanggil ya. Hasad ni apa jemaah sekalian? Hasad ni, bahasa saya hasad ni adalah SMS. Apa SMS tu? Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Itu hasad lah tu. Hasad ni dia tak boleh tengok orang dapat nikmat, tak boleh tengok orang lebih maju, lebih pandai, lebih kaya, lebih alim daripada dia. Dia tak boleh tengok, dia sakit jiwa bila tengok orang lebih daripada dia. Orang ini hidup memang menderita jemaah kan. Orang yang menderita. Makanya penduduk surga tu, antara kebahagiaan nikmat yang besar Allah anugerahkan kepada penduduk surga adalah orang dalam surga, penghuni-penghuni surga dia tak ada penyakit hati jemaah sekalian.
Al-Quran sebut wa naza'na ma fi sudurihim min ghil ikhwanan ala sururim mutaqabilin. Kami cabut penyakit hati yang ada di dalam dada-dada mereka sehingga mereka hidup bersaudara, ikhwanan, bersaudara. Masya Allah. Orang dalam surga jemaah sekalian tak ada penyakit hasad ni, tak ada dengki, dendam, amarah, permusuhan tu tak ada dalam hati mereka, sehingga hidup mereka begitu bahagia sekali. Karena apa? Penyakit hati tak ada. Saya selalu sebut kepada jamaah, kalau nak hidup macam dalam surga, buang penyakit hati jamaah sekalian. Selagi tuan-tuan ada penyakit hati, ada dengki kat orang, ada marah, ada dendam dekat orang, selagi itulah hidup takkan bahagia. Takkan bahagia jamaah sekalian. Ya. Orang yang tak ada penyakit hati, dia boleh keluar ucapan baiti jannati, rumahku laksana surga bagiku. Masya Allah. Tapi ketika orang hidup dengan dendam, ya, amarah, dengki dalam hatinya, maka kalimah yang keluar daripada mulut dia adalah baiti nari, rumahku bagaikan neraka bagi aku. Allah. Jangan sampai jemaah sekalian, ya. Jadi nak sambut bulan Ramadan beberapa hari lagi ni, bukakan hati kita ni, lapangkan dada kita ni. Pergilah kepada orang-orang yang pernah kita sakiti, datang minta maaf kepada dia jemaah sekalian. Mungkin dia adik-beradik kita, mungkin dia ipar duai kita, mungkin dia jamaah kita, mungkin dia sahabat dekat ofis kita. Pendeknya siapa saja dia, kalau kita pernah menyakitinya, baik oleh ucapan kita, perbuatan kita dan apa saja, sebelum Ramadan datang jamaah sekalian, mintalah maaf kepadanya. Maaf. Dan kalau orang datang tak maaf, berikan maafan kita kepada jemaah sekalian, sebesar apapun salah yang mereka lakukan kepada kita. InsyaAllah, kalau kita tidak lagi bermusuh-musuhan, hati kita akan lapang. InsyaAllah Ramadan kita akan berjaya tuan-tuan. InsyaAllah. Jadi buang ni penyakit-penyakit ni. Ini bahaya sekali. Jangan malu minta maaf. Nabi kata ada 3 perkara, kata Rasulullah, zahir berbeza dengan batin. Ada 3 perkara. Zahir dia tak sama dengan batin dia. Apa 3 perkara ni jamaah sekalian? Yang pertama, sedekah. Sedekah ni zahir dia tak sama dengan batin dia. Ya. Zahir sedekah ni nampak macam mengurangkan harta. Betul tak? Kalau tuan-tuan ada RM10, keluar masjid, ada tabung dekat depan masjid, masukkan RM1. Ya, zahirnya duit tuan-tuan jadi berkurang. Betul tak? RM10 masuk tabung, RM1 jadi RM9. Itu zahirnya. Tapi hakikatnya sedekah itu tak pernah sama sekali mengurangkan harta benda, bahkan menambah dan menambah, kata baginda sallallahu alaihi wasallam. Bal yazdad kata baginda sallallahu alaihi wasallam. Sama sekali sedekah itu tak pernah mengurangkan harta. Yang ada semakin bertambah dan semakin bertambah. Ini yang pertama. Zahir berbeza dengan batin. Zahir nampak sedekah ni mengurangkan harta, tapi hakikatnya dia adalah menambahkan harta. Paling tidak dia menambahkan keberkatan harta tersebut. Makanya tuan-tuan, orang kalau nak sedekah, cara dia berhitung matematik dia adalah matematik kita, maka dia akan jadi kedekut tuan-tuan. Sebab apa? Bila dia nak bagikan sedekah ni, dia rasa berkurang harta benda dia. Berkurang harta benda dia jemaah sekalian. Dia rasa kurang. Oi, tak boleh bagi, dia kata. Tak boleh bagi. Kalau bagi, tadi RM10 bagi RM2 jadi RM8 lah, kurang dah. Orang yang berpikiran seperti ini dia akan jadi kedekut. Bakhil, tangkai jering. Wah, dia jadi kedekut. Memang malas nak bersedekah jemaah sekalian. Tapi kalau berfikir, mengikut Al-Quran kalian berlaku, ya, harta yang diinfakkan tidak pernah akan berkurang, bahkan bertambah. Bahkan dalam Al-Quran sebut, masalul lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha' wallahu wasi'un alim. Perumpamaan orang-orang yang menginfakkan harta mereka di jalan Allah adalah seperti satu biji yang dia tanamkan. Satu biji ini menumbuhkan 7 tangkai.
Dari masing-masing tangkai itu akan membuahkan 100 biji pula. Maknanya apa? 1/7/100. Itu orang berinfak di jalan Allah. Satu paling kurang dibalas dengan 100 kebaikan oleh 700 kebaikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. 700 kebaikan Allah balas. Allah ni kalau membalas mesti yang terbaik. Allah ni bukan macam kita. Kita kan ada istilah ganti rugi tak? Dalam masyarakat kita kan ada istilah ganti rugi. Tak apalah, nanti I gantilah, ganti rugi namanya. Nama pun ganti rugi, walaupun ganti tetap rugi. Kan begitu? Tetap rugi jemaah sekalian. Allah tak pernah ganti rugi. Allah ni ganti untung. Sebab apa Allah ini? Wa huwa khairur raziqin. Allah itu pemberi rezeki yang terbaik jemaah sekalian. Tak mungkin Allah bagi, Allah balas kita benda-benda yang remeh-temeh. Tak mungkin jemaah sekalian. Ini yang pertama kata Rasulullah. Zahir berbeza dengan batinnya. Apa dia? Sedekah. Zahir nampak mengurangkan harta, hakikatnya dia menambahkan harta itu. Masya Allah jemaah sekalian. Yang kedua kata Rasulullah, zahir berbeza dengan batin. Apa dia? Sifat tawaduk. Tak sombong. Tawaduk mudahnya tak sombong, tak belagak jemaah sekalian. Orang tawaduk ni nampak zahir macam rendah gitu. Low profile nampak dia jemaah sekalian. Wah, dia tak berlagak, dia cakap Masya Allah, taklah berapi-rapi mau mengangkat diri sendiri. Dia slow jemaah sekalian gitu ya. Apa adanya, Masya Allah, sopan santun. Orang tawaduk ya, dia nampak macam rendah jemaah sekalian, tapi hakikatnya dia tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Alilah ra'ah tebaga salam. Siapa yang tawaduk karena Allah, Allah akan angkat derajatnya. Subhanallah. Jadi jangan ragu-ragu untuk tawaduk. Ya, orang tawaduk itu tinggi di sisi Allah. Walaupun dalam masyarakat mungkin nampak dia macam tak berapa tinggi sangat. Sebab dia kan tak menampak-nampak kan. Dia tidak menonjol-nonjolkan, dia tidak pamer harta, dia tidak jadi dia nampak macam rendah gitu orang tawaduk, tapi hakikatnya orang tawaduk ni tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga kata baginda sallallahu alaihi wasallam, zahir berbeza dengan batin adalah memaafkan atau meminta maaf. Saling memaafkan. Ini zahir berbeza dengan batin. Zahir macam mana? Tuan-tuan, kalau tuan-tuan katakanlah nauzubillah bergaduh dengan isteri, dan tuan-tuan berada di pihak yang benar sebenarnya, sebab dia keluar rumah tanpa izin tuan-tuan, kan tak boleh kan? Isteri kita derhaka kepada suami kalau dia keluar rumah tanpa izin jemaah sekalian, ya. Derhaka kepada suami, nasihatkan dan marah, kau sampai tegur. Contoh ya, tiba-tiba tuan-tuan yang terlebih dahulu datang minta maaf dengan dia. Apa macam? Nampak macam merendahkan diri di hadapan isteri. Kita kan kepala rumah tangga. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, kata Allah. Suami-suami itu adalah pemimpin dalam rumah tangganya. Itu kan kata Allah Subhanahu wa taala. Tiba-tiba kita yang pemimpin ni, tiba-tiba kita datang kepada isteri kita yang jelas-jelas buat salah kat kita jemaah sekalian. Nampak macam merendahkan diri kita, mengaibkan kita kepada isteri kita. Tapi hakikatnya tidak jemaah sekalian. Orang yang terlebih dahulu meminta maaf itu kedudukannya begitu tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi jangan malu nak minta maaf, jangan segan ya, minta maaf. Walaupun mungkin anak kita, isteri kita yang patutnya mereka lah datang lebih dulu gitu ya. Tapi masya-Allah kalau tuan-tuan boleh memulai ya. Kata Rasulullah, bukanlah orang disebut dengan wasil, orang yang membalas kebaikan orang lain, tapi wasil pada orang yang menghubungkan ya silaturahim yang terputus terlebih dahulu, itu dipanggil wasil, orang yang menghubungkan silaturahim. Jadi ini pesan pertama malam ni ya, sambutlah Ramadan dengan hati yang terbuka, yang lapang. Bagaimana caranya? Buang segala perkara yang boleh menyempitkan hati kita. Sebagai contoh, permusuhan tadi ya, dendam kusuman, hasad dengki, iri dan seumpamanya, buang dari dada kita jamaah sekalian. InsyaAllah kita akan menikmati indahnya beribadah dalam bulan suci Ramadan. Kalau tidak,
Orang mungkin tarawih, kita tarawih, orang tadarus, kita tadarus, orang sahur, kita sahur, tapi kita tidak dapat menikmati keindahan ibadah dalam bulan suci Ramadan. Sebab apa? Ramadan masuk masih bergaduh dengan ayah dia. Allahu Akbar. Masih tak bertegur dengan mak dia. Oh, ni teruk punya lah. Ni datang bulan Ramadan ni, masih lagi tak bertegur dengan isteri dia. Allahu Akbar. Jangan sampai begitu. Ya, takkan berjaya. Entah 30 kali, 40 kali, 60 kali dah jumpa Ramadan, tapi gitu-gitu saja. Pada Ramadan ni madrasah jemaah sekalian. Sekolah Allah, bukan sekolah manusia, sekolah Allah untuk mendidik umat jadi baik. Sekolah Allah, bukan sekolah manusia. Sekolah manusia saja boleh mendidik orang jadi baik, apatah lagi sekolah Allah. Sepatutnya keluar daripada Ramadan memang kita jadi orang baik. Soalannya, berapa kali sudah kita sambut Ramadan, tak ada perubahan apa-apa, bahkan kadang-kadang lebih jahat daripada sebelumnya. Mungkin masalah persiapan menyambut Ramadan itu, ya, kita tak buat betul-betul, jemaah sekalian. Sambutlah Ramadan dengan hati yang terbuka. Lapangkan, jemaah sekalian. Muslimin yang dirahmati Allah sekalian. Itu yang pertama saya nak sebutkan. Ini penting sekali, dia mempengaruhi setiap ibadah yang kita lakukan. Jika hati kita sempit, jemaah sekalian, nak datang masjid pun tengok dia datang tak, ya? Wah, dia datang. Kalau datang kona masjid lain. Allahu Akbar. Ini apa punya penyakit ni? Busuk hati, jemaah sekalian. Jangan. Apa kena mengenanya masjid dengan kuanda? Allahu Akbar. Jangan sampai itu, jemaah sekalian, ya. Itu yang pertama, buang perkara-perkara yang boleh menyempitkan hati kita. Baru marhaban ya Ramadan. Yang kedua saya nak sebut hari ini, jemaah sekalian, nanti bila datang bulan suci Ramadan, insya-Allah, ya, apa yang perlu kita buat? Oh Ustaz, nanti bila datang musim Ramadan, saya akan baca Quran, tadarus, khatam. Kalau boleh tahun ni nak target 3 kali khatam, Ustaz. Cantik, bagus. Ya, ada lagi kata, Ustaz, tahun ni pokoknya nak umrah. Tak tahu dah boleh kamu umrah? Dah boleh rasanya sekarang kan? Dia tak tahu lagi mana, ya. Nak umrah dalam bulan Ramadan. Kalau boleh nak hari raya dekat Mekah. Macam-macam lah orang nak buat ibadah, ya. Tapi beginilah, jemaah sekalian, kalau soal saya, apa kena buat dalam bulan suci Ramadan nanti, secara umumnya kita ringkaskan apa perkara yang perlu kita buat, 2 saja dalam bulan suci Ramadan. Ini sudah merangkumi semuanya, 2 saja. Jawapan ini diberikan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis riwayat Imam At-Tirmizi, Ibnu Majah dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadis ni panjang, ya. Tak adalah panjang sangat, ya. Tuan-tuan selalu dengar hadis ni. Bila masuk satu hari atau datang malam pertama bulan Ramadan, syaitan-syaitan dibelenggu. Pernah dengarkan hadis ni? Memang popular lah hadis ni, ya. Syaitan-syaitan dibelenggu, pintu-pintu surga dibuka. Orang biasa soal tak betul, biasa orang tanya, Ustaz, kalau syaitan dibelenggu dalam bulan suci Ramadan, dia tanya, tapi kenapa masih ada orang buat jahat dalam bulan Ramadan? Yang tak puasa pun ada, Ustaz. Yang bergaduh bulan Ramadan pun ada. Dia senang je jawab, tuan-tuan. Kalau orang masih buat jahat pada dalam bulan Ramadan, itu adalah pelajar terbaik syaitan. Nauzubillah. Setan tak perlu bimbing dia lagi, tak perlu hasut dia lagi, tak perlu bisikkan lagi di telinga dia untuk buat jahat. Dia dah jalan sendiri, sebab dia pelajar terbaik syaitan. 11 bulan syaitan didik dia. Datang bulan Ramadan, kalaupun syaitan diikat, kalaupun syaitan dibelenggu seperti akan tetap berjahat, sebab dia sudah jadi pengikut syaitan selama 11 bulan. Ini teguran untuk peribadi kita, jemaah sekalian. Kalau masih buat jahat dalam bulan Ramadan, insaflah. Kita ini adalah pelajar terbaik syaitan. Nauzubillah, ya. Wow, gitu. Nauzubillah, jangan sampai. Syaitan dibelenggu. Apa lagi? Surga dibuka, neraka ditutup. Saya nak ambil yang ini. Wa yunadi munadin, kata Rasulullah. Dan ada satu suara yang memanggil. Ada orang yang memanggil daripada langit. Kalau manggil daripada langit, pastilah para malaikat. Saban malam ni malaikat menyeru dari langit. Kita memang tak dengar lah,
Alhamdulillah, Nabi yang dengar, Nabi bagi tahu. Tuan-tuan, jangan bersedih hati kalau tak boleh tengok malaikat, tak boleh dengar suara malaikat. Kita tak boleh tengok malaikat, tak boleh dengar suara malaikat, itu rahmat bagi kita jemaah sekalian. Kalau kita tengok malaikat, kalau kita dengar suara malaikat, kita tak tahan, kita pengsan jemaah sekalian. Cuba tengok cahaya ni aja. Berapa lama tuan-tuan boleh tengok? Malaikat kan daripada cahaya kan? Cahaya lampu ni saja kita tak mampu nak tengok, apatah lagi cahaya malaikatnya. Rupanya kita tak boleh tengok malaikat ni, tak boleh dengar suara malaikat, tak tahu perkara ghaib adalah rahmat bagi kita. Adalah rahmat. Jadi jangan duk belajar nak tengok jin lah. Pelik-pelik sungguh. Ya, orang bagi ayat, "Oi, kena hafal surah jin." Tu apa awak hafal surah jin beria-ria sangat ni? Sebab nak tengok jin. Sudah jemaah sekalian ya. Hafal Quran tu bukan untuk tengok jin. Hafal Quran tu untuk tinggi darajat di akhirat nanti, untuk amalkan sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam. Ya. Ini tak dihafal surah jin, katakanlah kata ini contohlah, bukan hafal surah jin boleh tengok jin, contoh saja. Untuk apa awak hafal surah jin beria-ria sangat ni sebab nak tengok jin? Jangan tengok. Kalau tengok pensan mati. Tak waras kita nanti, tak tahan nak tengok jin jemaah sekalian. Kita tak tengok benda gaib ni rahmat Allah kepada kita. Nabi lain. Nabi ni orang hebat. Ya. Nak tengok apa saja atas izin Allah, dia tak ada masalah. Kita air kaki Nabi pun tak sama jemaah sekalian, tak sampai ya. Jangan rasa sedih. Jangan risau ya. Okey, kita kembali kepada hadis. Saban malam ada suara daripada langit berkata, apa kata suara ni? Ya baghiyal khairi aqbil wa ya baghiyasy syarri aqsir. Suara malaikat bukan macam tu, itu contohlah gitu ya. Ya baghiyal khairi, wahai pencari-pencari kebaikan, aqbil, teruskan, jangan berundur walaupun selangkah. Tambah. Lebih kurang gitu jemaah sekalian. Wahai pencari-pencari kebaikan, bersainglah, berlumba-lumbalah kalian untuk melakukan kebaikan. Itu kalau malaikat saban malam. Kemudian kata malaikat lagi, wa ya baghiyasy syarri, wahai pencari kejahatan, wahai pelaku-pelaku maksiat, wahai penderhaka, aqsir, berhentilah. Dua perkara ini malaikat seru kepada saat malam bulan Ramadan. Apa dia jemaah sekalian? Berhenti daripada maksiat, tingkatkan ibadah. Itu saya sebut dua. Berhenti daripada maksiat, tingkatkan ibadah. Tuan-tuan, dua perkara ini adalah benda yang paling penting dalam hidup kita. Yang pertama yang paling penting dalam hidup kita adalah kita bertaubat daripada dosa. Sebab kalau kita tak bertaubat daripada dosa, kita tak akan dapat keampunan Allah. Bila tak dapat keampunan Allah, neraka. Saya ulangi lagi, kalau kita tidak bertaubat, kita tak dapat keampunan Allah. Bila tak dapat keampunan Allah, masuk neraka. Nauzubillah. Ini penting minta ampun ni. Untuk selamat daripada neraka, tak ada cara lain melainkan dengan keampunan Allah. Bagaimana nak dapatkan keampunan Allah? Ya bertaubat, berhenti daripada maksiat. Kalau tak, dalam neraka. Tak dapat keampunan Allah, confirm neraka jemaah sekalian. Ikut syariatnya begitulah, confirm neraka jemaah sekalian. Dan untuk masuk ke dalam surga pula tadi, untuk lepas daripada neraka, kena dapat keampunan Allah. Bagaimana nak dapat keampunan Allah? Kena bertaubat. Tapi kalau kita dah lepas, dah dapat keampunan, dah lepas daripada neraka, apakah terus masuk surga? Belum. Tak terus masuk surga. Bagaimana pula? Kita nak masuk surga perlukan rahmat Allah. Kata Nabi, tak ada seorang pun yang masuk surga karena amalnya. Para sahabat bertanya, bagaimana dengan kamu ya Rasulullah? Kata Nabi, aku pun sama. Aku masuk surga bukan karena amal aku, tetapi masuk surga karena rahmat Allah Subhanahu wa taala.
Jadi kalau dah selamat daripada surga, daripada neraka, alhamdulillah. Tapi apakah dah masuk surga? Belum. Bagaimana nak masuk surga? Kita perlukan rahmat Allah. Kita perlu rahmat Allah. Bagaimana nak mendapatkan rahmat Allah? Tingkatkan ibadah kita kepada Allah. Itu maksud wa ya baghiyal khairi aqbil, wahai cari kebaikan, teruskan ibadahmu. Jadi berhenti daripada maksiat, tingkatkan ibadah. Cumanya saya nak sebut ini penting ya. Mana yang perlu kita dulukan? Mana yang perlu kita utamakan? Dua-dua kan penting. Lepas daripada neraka penting, dapat keampunan Allah tu penting. Dapat rahmat Allah, masuk surga pun penting juga. Tapi antara dua perkara ni, mana yang perlu kita dulukan jemaah sekalian? Gini sajalah. Kalau mana yang mesti kita dulukan ya? Kalau tuan-tuan rasa tuan-tuan banyak pahala, sikit dosa, rasa baik ni pun tak boleh sangat gitu, tapi katalah gitu ya, tak ada sangat lah buat dosa tu kan, ingat-ingat tu tak ada, macam tak ada sangat lah, datang masjid rajin, tak adalah menyakiti orang sangat gitu, kita rasa macam kita ni bukanlah okey sangat gitu kan, tapi tak adalah sampai jahat sangat, teruk sangat. Kalau tuan-tuan rasa seperti ini, maka berlombalah dengan orang-orang baik untuk mendapatkan rahmat Allah. Kalau Tuan Nazir kita pukul 12 masih mengaji bulan Ramadan contohnya, oi tak boleh, aku mesti sampai pukul 1 malam. Wah gitu. Berlumba-lumbalah untuk mendapatkan rahmat Allah dengan orang geng-geng baik-baik ini. Itu nanti dalam Ramadan. Jangan ketinggalan. Orang 3 hari dah khatam, kita dah masuk hari yang ke-23 tak khatam-khatam lagi. Rugi. Sangat rugi sekali. Yang rasa dia baik, walaupun rasa ni tak elok sangat tadi saya sebutkan, tapi tak apalah, saya gunakan istilah tu dulu. Kalau yang rasa dia baik ni, berlumba-lumbalah dengan orang baik untuk mendapatkan rahmat Allah. Tapi bagi yang rasa dia banyak dosa, hidup bergelomang dengan dosa, entah itu zina, entah itu minum arak, entah itu judi, entah itu tipu dan seumpamanya. Allahu Akbar, begitu banyak dosa saya, begitu banyak dosa. Maka berlombalah, bersainglah dengan pendosa-pendosa yang lain. Bersaing apa jemaah sekalian? Bukan bersaing buat dosa, bersainglah mendapatkan keampunan Allah. Dia ada buat dosa, aku pun buat dosa, tapi aku lagi teruk daripada dia. Dia istighfarnya 1 juta kali sehari. Wah, aku mesti lebih lah. Takkan dia dosa kecil saja 1 juta kali, aku yang dosa besar ni, na'udzubillah, takkan 1 juta kali, mesti berjuta-juta kali. Begitu. Tuan-tuan, berlomba dalam memohon ampun kepada Allah, berlomba dalam mencari surga, itu perintah Al-Quran. Allah berfirman dalam suratul Hadid, sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka'ardis sama'i wal ard. Berlumba-lumbalah kalian untuk mendapatkan keampunan Allah dan surga yang lebarnya selebar langit dan bumi. Masya Allah, itu perintah agama. Dan tuan-tuan, berlumba dalam nak dapat surga, berlumba nak dapatkan keampunan Allah, pasti tidak akan kecewa. Pasti tidak akan kecewa. Lain kalau berlumba nak dapatkan dunia. Tuan-tuan, kalau berlumba-lumba nak dapatkan dunia, bersaing nak mendapatkan dunia, ya, bersiap-siaplah untuk kecewa. Sebab apa? Dunia ni sikit. Dunia ini pendek, singkat. Orang berlumba-lumba nak dapatkan dunia, bersiap-siaplah untuk kecewa. Katakanlah dia nakkan satu jawatan ni, ya, ketua apa tak dia tak gitu ya. Dari sekian banyak orang yang berlumba-lumba, yang dapat seorang je, yang lain kecewa. Ada satu projek mega besar, projek ni, ya, para kontraktor semua masuk, yang dapat seorang saja. Betul tak? Dunia ini sikit. Makanya orang bersaing untuk mendapatkan dunia, dia akan kecewa, hidupnya akan merana. Berbeza tuan-tuan, orang yang bersaing mendapatkan keampunan Allah, bersaing untuk mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala, Allah tidak akan mengecewakan kita. Yakinlah, Allah tidak akan mengecewakan kita jemaah sekalian. Jadi kalau mana nak dulukan, tengok siapa kita lah. Tapi walaupun demikian, banyak isyarat dalam hadis Rasulullah SAW. Kita ni dalam bab keampunan dan rahmat, kita mesti dahulukan keampunan.
Contoh ketika duduk antara dua sujud, kita baca apa? Rabbil firli warhamni. Yang lain-lain bukan saja, yang pokoknya dua je. Kalau kita dah dapat keampunan Allah, dah dapat rahmat Allah, confirm selamat jemaah sekalian. Yang lain tu warzuqni, beri aku rezeki, itu tambahan saja. Warfa'ni, angkat derajat aku, itu tambahan saja. Yang paling penting, ampuni aku ya Allah, rahmati aku ya Allah. Ini yang paling penting. Ketika kita mendoakan sahabat kita meninggal dunia, apa yang kita kata? Allahumma ghfir lahu warhamhu. Ya Allah, ampuni dia dan rahmati dia. Kan penting. Yang Allahumma ja'al qabrahu raudatan min riyadil jannah. Ya Allah, jadikanlah kuburnya satu taman daripada taman surga. Jangan kau jadikan kuburnya satu lubang dari lubang-lubang neraka. Itu tambahan. Kalau kita dah dapat ampunan Allah, dah dapat rahmat Allah, selesai, selamat hidup jemaah sekalian. Jadi bagi yang banyak dosa, masuk saja bulan Ramadan nanti, khasnya bulan suci Ramadan, fokus dengan, bukan saya untuk pahala ni, tapi fokus dengan taubat. Kalau kita dah taubat, Allah dah berikan keampunan, kita dah selamat daripada neraka, dah selamat daripada neraka, baru kita tambahkan amal ibadah kita. Ya, istighfarnya kena tingkatkan. Sayyidul istighfar kena baca kerap kali, kena bertaubat, muhasabah diri. Ya, terakhir jemaah sekalian, saya akan tutup dengan hadis yang cukup masyhur sekali, bab keampunan dalam bulan suci Ramadan. Hadis yang popular sekali ya. Hadis ini dari Abu Hurairah, diriwayatkan oleh Ibnu Hibban dan lain-lain. Masuk Isya. Kita tunggu sekejap azan ya. Allah.
muslimin yang dirahmati Allah sekalian, boleh tambah sikit lagi ke sudah? Saya rasa untuk malam ni cukup sampai sekian dulu. Semoga perkongsian kita ini bermanfaat untuk saya dan alhamdulillah jika dapat dimanfaatkan oleh tuan-tuan sekalian. InsyaAllah lain masa kita kalau ada peluang ya, kita akan membicarakan apa amalan khas di bulan Ramadan yang boleh menggugurkan dosa kita yang diajarkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Boleh kita boleh mendapatkan keampunan Allah itu ya. InsyaAllah kita segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Hadza billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.